Assalamualaikum guys, jumpa lagi di channel Heruan AB. Okay guys, pada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. Pemerkasa inisiatif terbaru kerajaan baru-baru ini yang diumumkan oleh Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin. Okay, banyak sebenarnya inisiatif-inisiatif yang telah diperkenalkan, tetapi yang paling menariknya 10 inisiatif terutama sekali kepada golongan B40 ini pasti menarik perhatian anda. Jadi dalam video pada kali ini, jom kita lihat apakah 10 inisiatif B40 yang menarik dalam pemerkasa inisiatif terbaru kerajaan untuk membangunkan ekonomi negara ini. Yang pertama adalah GKP ataupun Geran Khas Prihatin 3.0. Ini kesinambungan kepada GKP 1.0, GKP 2.0 serta GKP Permai. Pada mereka yang pernah menerima GKP sebelum ini, tidak perlu risau kerana anda akan menerima secara automatik RM1,000 tanpa perlu dibayar semula pada Jun ini. Manakala kepada mereka yang belum lagi berkesempatan menerima sebelum ini, mereka boleh menghantar permohonan mereka bermula daripada 1 hari bulan 4 sehingga 15 hari bulan 4 2021. Permohonan boleh dihantar secara dalam talian di gkp.hasil.gov.my. Ingat, hanya mereka yang belum pernah menerima boleh menghantar permohonan baru. Yang pernah menerima, jangan risau, anda akan menerima secara automatik Jun ini. Yang kedua adalah skim pembiayaan informal tekun sehingga RM5,000 kepada peniaga-peniaga kecil, peniaga pasar malam serta pasar tamu. Okay, ambil kesempatan ini untuk membantu anda dalam menjalankan perniagaan anda yang sedang mengalami kemerosotan akibat daripada pandemik yang sedang melanda negara sekarang ini. Untuk maklumat lanjut, anda boleh melayari laman sesawang tekun iaitu tekun.gov.my. Yang ketiga adalah geran bantuan khas secara one-off RM3,000 kepada agensi pelancongan yang berdaftar di bawah MOTEC serta RM600 kepada pengusaha homestay yang berdaftar dengan MOTEC. Yang keempat adalah program jaringan prihatin B40 di mana RM180 kepada golongan B40 dan RM300 kepada golongan B40 yang mempunyai anak yang bersekolah. Amount yang diberikan dalam program jaringan prihatin ini boleh digunakan sebagai langganan untuk pakej internet mahupun sebahagian kos daripada pembelian telefon bimbit yang baru. Yang kelima adalah RM500 tunai secara one-off kepada golongan B40 yang kehilangan pendapatan. Manakala yang keenam, tambahan RM500 kepada penerima BPR yang berpendapatan di bawah RM1,000. Okay, kedua-dua bantuan tunai RM500 ini untuk mereka yang berumur di antara 21 tahun ke 60 tahun. Pembayaran dijangka akan dibuat pada bulan Jun 2021 ini. Dan yang ketujuh pula adalah program bantuan barangan dapur. Ini adalah inisiatif tanpa tunai untuk membeli barangan dapur kepada golongan rentan, terutama sekali kepada mereka yang tinggal di bandar-bandar. Yang kelapan adalah inisiatif MySalam B40 diteruskan pada tahun 2021 ini. Okay, untuk pengetahuan semua, RM50 sehari selama 14 hari boleh diklaim ataupun ditebus kepada mereka yang dikuarantin akibat daripada pandemik COVID-19 sekarang ini. Yang kesembilan, had maksimum kelayakan untuk elawan pekerja cacat golongan OKU telah pun dinaikkan daripada RM1,200 kepada RM1,500. Kini bermakna golongan OKU yang bekerja yang berpendapatan di bawah RM1,500 boleh mendapatkan bantuan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat secara bulanan. Dan yang ke-10, program e-belia ditambah baik daripada RM100 kepada RM150. Okay, ini adalah bantuan di dalam e-wallet di mana anda boleh menggunakan tunai di dalam e-wallet ini untuk membuat pembelian barang-barangan di kedai-kedai tertentu yang menerima e-wallet yang telah dinyatakan, serta anda boleh juga membuat penebusan secara dalam talian menerusi e-wallet-e-wallet dinyatakan seperti Touch & Go, GrabPay dan juga Boost. Okey, ianya telah ditambah baik daripada RM100 kepada RM150. Dan program ini dijangka akan dilaksanakan pada bulan Jun 2021 ini. Okey guys, itu dia tadi 10 bantuan B40 yang telah dinyatakan dalam inisiatif pemerkasa baru-baru ini.
Okay, itu saja perkongsian di dalam video pada kali ini. Jika anda ada sebarang komen, sebarang pertanyaan, anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Dan kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. InsyaAllah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum.